kita sambung kita punya video ni. Saya nak tanya Kondakum ni, sebab saya dapati dalam kebun beliau ni, beliau menyimpan rumput. Dan saya yakin bahawa kaedah yang dibawa oleh Tawikun ni, bila ada rumput, dia ada kelembapan. Bila ada kelembapan, dia ada benda hidup. Bila ada benda hidup, dia ada rongga dan memudahkan tanaman kita ni zonakan dapat udara dan air. Kondakum, ni pun cita Kondakum. Ni tini ni Kondakum cai ya kanya kami mana? Tidak ada, kap cai kerang tatnya yang dia kap. Okey, beliau tidak menggunakan racun, hanya semata-mata menggunakan mesin pemotong rumput lah. Mesin pemotong rumput. Okey, ni Kondakum. Kap. Tony pempelit, pening emak. Saya tanya beliau dari segi hasil macam mana sekarang, hasil kutipan. Pun pelit ke yang tin ya kap dok mak. Dok-dok mak. Lai dai di mak, di di kuah yang lai tahu kap. Okey, beliau memberi pandangan bahawa hasil tanaman betik beliau ni hasilnya mendapat berkali-kali ganda lebih daripada tanaman getah. Dan beliau agak berterima kasih lah sebab beliau mengambil keputusan untuk menebang pokok getah dan tanam dengan ini. Okey. Ini tini ni pleng teh peluk ton malako. Kap. Lalu Kondakum peluk apa lagi? Pun peluk keluai kap. Dia pak berdui pleng kap. Okey. Selain daripada betik ni, beliau juga menanam pokok pisang. Dan kita akan bergerak ke sana untuk melihat tanaman pisang beliau. Okey, kita bergerak sana sekarang. Pai rapai dulu, Tomo. Dah, kap. Dah.